Suami saya selalu beri duit bulanan pada saya. Tapi kadang-kadang saya terambil duit dia. Ha, terambil guna kat umur kelepek. Nampak tak? Rupa jahat lama. Kita nak basuh pakaian, ada duit langkau cek. Kita pun terambil lah. Mana boleh terambil? Mu ambil ya. Kalau terambil lain. Terambil ni duit mu. Lepas tu ada duit orang capur, baru terambil. Ni kocek laki kita. Terambil guna. Ha tak? Ha, saya sengaja terambil-ambil. Ada lagu tu. Bahang lagi. Ha, jadi kena pulang balik ke suami atau beritahu. Bang eh, tadi basuh baju. Atau mesej. Ha tak? Bang, tadi kita nak basuh dua abang je PBT 2%. Kita ambil kita ya. Ha? Atau mesej ke laki kita. Walau 2% boleh apa. Tu isteri solehah tu. Bini kita ada? Atau mesej tanya. Ada tak? Bini aku tak tanya. Ada 100 hilang 100, ada 400 hilang 400. Faham tak kita? Tanya dulu bang. Tadi saya basuh baju abang. Ha, abang ada pejabat. Ha? Saya jumpa duit abang RM1. Ha tak? Ha, dia nak ambil saya lah. Nak sipang. Bulan tabung. Nampak? Ha. Laki kata Allah gitu tanya kak. Dolih. Ha. Ha, kena pulang balik.